siaran secara langsung dari studio HDTV RTM Kota Kinabalu Sabah bersama dengan saya Maldini dan juga saya mau tahu Obi. siapa sebelum kita panggilan yang keras pentas? Mau. Apa kata kita saksikan dahulu klip pengenalan tetamu kita yang kedua. Dalam Buzzes. Boleh bah kalau kau. Hai, saya seorang penyanyi dan juga juru tari. Saya melibatkan diri dalam bidang tarian ini sejak 2003 dan tarian yang saya ajar adalah tarian pop dance dan modern dance. Dalam bidang nyanyian pula, saya membawakan lagu rentap pop dance, pop rock dan juga rock. Antaranya lagu sedih, kemarau, dan mafia bersama kumpulan VIP di bawah naungan KRU Record 10 tahun yang lalu. Kini, saya telah kembali ke Sabah untuk menyokong dan mengembangkan lagi industri musik di negeri ini. Saya bergiat aktif bersama kumpulan Ray Baske dan bergerak secara solo juga. Bercakap mengenai topik anak bongsu, anak manja, bagi saya ya, sebab saya sendiri merupakan anak bongsu daripada 4 orang adik-beradik. Dan saya memang manja dengan ibu saya. Kalau boleh, apapun aktiviti selagi mampu bawa mak saya sekali, saya akan usahakan. Sebab bagi saya selagi masih ada bersama kita di dunia ini sajalah peluang yang kita ada dan masa itu berjalan dengan sangat pantas. Oh, Wow. comelnya buat video call Di dengan video ibu call. tersayang. Manja kali dia bahkan. Iya, ini manja. Bidadariku guys, dia bilang. Oke, baiklah, tanpa melengahkan masa, Mal, Yup. apa kata kita perkenalkan tetamu yang kedua? Ini dia Yandi VIP. Jemput menarik sedikit. Oh. Ya salah. Sampai terlepas mic. Terlepas Sangat mic hebat dia. hari ini. Oke, tidak apa. Ini Betul. maksudnya dia punya bakat tuh dalam tempoh yang telah pun lama meninggalkan Sabah. Sebab dia kembali semula Betul, ke Kota betul. Kinabalu kan bilangnya tadi. Sejarah versus, selama versus ada hari ini. Mic terlepas. Oke, baik. Yang paling penting juga kepada anda yang menyaksikan Betul. siaran secara langsung versus seminggu ini. Seperti yang telah pun anda saksikan, kami ada 2 orang tetamu jemputan. Betul, sangat betul. Yandi, oke Yandi. Steady dulu Yandi. Selepas ini Relax kita akan dulu, kembali. senapas. Oke. Ya, jangan pergi mana-mana. Jangan tukar siaran anda. Teruskan bersama dengan kami dalam rancangan versus. Versus boleh bah kalau kau. Itulah dia sedikit info untuk anda yang sentiasa menyokong rancangan-rancangan di TV RTM. Pastinya dari Kota Kinabalu kami akan pelbagai siaran-siaran menarik seperti KBI. Kami ada juga Mansau-Mansau dan juga siaran Olumis, kita nih, betul. Olumis. Apa siaran kita nih? Kita adalah versus. Ya, Betul. Dan spesial terima kasih kawan-kawan kerana terus setia bersama dengan kami. Dan kita masih lagi di segmen yang pertama. Segmen pertama sebenarnya. Okey kah tidak? Dia bilang anak bongsu, anak manja. Itulah dia tadi kan kalau kita tengok awal-awal pengenalan tetamu jemputan kita dorang Betul. si Echa dengan Yandi, dorang telah pun memberitahu mereka ni anak sulung. Anak sulung saya, anak bongsu. Anak bongsu. 3 orang lah kami anak bongsu di Oh iya sini. kah? Mal pun anak bongsu. 3 lawan 1. 3 lawan 1, tidak apa. Yang paling penting nih Mal, kita Okey. mau tahu juga dalam segmen pertama nih macam biasalah ada tinjauan umum. Oh, ada. Ada, Kita mesti tengok ada. apa kawan-kawan kita di luar sana mengenai anak bongsu, anak manja. Diorang setuju ataupun tidak? Setuju kah? Versus, boleh bah kalau kau. Anak bongsu, anak manja? Ya? Tidak. Ya. Tidak. Ya. Iya. Tidak. Iya. Tidak. Lima berbalas dengan 4. Baru mau cakap tu 5 berbalas 4. 4 bilang tidak. Yang tidak tu tergolong sekali dengan bila kan. Tapi kita modal juga lah. Kalau macam saya, semestinya kita akan merasakan bahwa tidak semestinya bongsu ni manja. Echa, tidak. Echa. Setuju lah kan? Oi, dengan Bahwa yakin tidak dia tinggal manja. si Obi tidak. Dia bilang. Okey. Yandi pula. Kalau saya, ya. Ya. Okey. Sekejap Pak Yani, ada sama si kena kau. Kau tunggu sekejap. Selepas ini, okey, yang paling penting sekarang kita mau tahu lebih lanjut Echa, kenapa rasa-rasanya bersetuju bahawa anak bongsu ini tidak semestinya manja?
Kenapa dia tidak manja, guys? Manja kali dah guys. Oh tidak manja bagi saya sebab sangat independen. Kadang-kadang ada yang independen. Dia itulah karakter tu kan lain-lain. So kalau macam saya sangat independen. Mungkin dari sekolah lagi saya sudah terbiasa. Sebab family bagi masukkan saya ke asrama penuh. Jadi dari situ kita belajar. Tapi bila masuk asrama tu tidak menangis-menangis kah? Rindu family? Tidak balik telefon mama Tidak mau paling-paling pun tahan telefon dia hujung minggu, "Mak minta duit." Itu saya Lain juga. lain manjanya kan. Paling-paling dah lah first tu yes macam kita satu bulan, 1 minggu begitulah kan. Memang kita akan rindu lah. Tapi lepas tu dia tidak sudah sebab kita sudah jumpa kawan-kawan. Yalah, kan? Lupa sudah dunia di rumah, dunia di sekolah sudah sekarang. Betul. Yandi, ini anak manja nih, anak bungsu nih. Coba dulu. Kita boleh tengok daripada entrance bila si Yandi masuk dengan tarian yang telah diberikan oleh semua. Maksudnya dia memang manja. Pasal dari tarian tu boleh tahu dia manja. Dari tarian. Dari tarian boleh tahu. Jadi Yandi macam mana? Okey, saya ya. Sebab untuk anak bungsu ni sebab dia adalah anak yang terakhir. Okey. So family, mak, bapa, kakak, abang akan fokus dengan adik dia satu orang ini. Tinggal satu orang je paling last. So dia automatik dalam satu family dia dimanjakan dan dia automatik jadi manja begitu. Nampaklah sangat semasa pengenalan pun tadi dia yang video call mama dia. Dia yang video call mama. Si Echa santai saja. Ica banyak video call tapi dia sambut. Oh, banyak betul di telepon. Itulah tebal poket dia tu. Tebal poket dia tadi saya nampak. Okey. Echa juga tadi Mal bilangnya dia seorang yang independen. So anak bungsu ni tidak semestinya dimanja. So ada yang independen. Saya nampak mungkin sebab kenapa independen ataupun berdikari atas faktor di sekelilingnya juga. Mungkin dia lahir dalam keluarga yang contohnya lah macam Echa. Adakah adik-beradik Echa sebelum Echa semua lelaki ataupun ada juga adik-beradik perempuan? Saya ada 6 orang adik-beradik. Okey, 6 orang so adik-beradik. yang first abang saya, lepas tu kakak. Okey. Lepas tu saya dibesarkan dengan abang-abang. Jadi Jadi saya dia macam ada abang-abang lah sikit. Dia macam ada sedikit tomboyish tu lah. Tomboyish tu di situ. Kira raget lah ni. Raget Sikit. lah. Yes. raget. Oi, Yandi, dia terus sound tau. Kira ragat lah dia. Jangan dia dapat satu. Belum ada apa-apa terus dia sound tau. Okey, Yandi, mau tanya lah macam pengalaman Yandi lah sebagai seorang anak bongsu kan. Okey. Dalam keluarga adakah macam contoh abang-abang jealous sebab selalu masa kecil dulu Yandi minta beli handphone, minta beli game kena kasih beli. Abang-abang semua ni yang penat-penat jaga adik tidak pula kasih beli. Yang Adakah? tanya ini pun anak bungsu sebenarnya. Tidak, ini Sama, soalan. okey. Okey. Terus terang lah dari pengalaman saya, adik-beradik, memang ada juga adik, tapi minta maaf lah kepada abang-abang saya. Terus tengok. Abang tengah tengok ni, abang tengah tengok. Dah tahu lah. Okey, dia pengalaman saya sebab benda ni bukan apa, sebab saya dulu dari kecil memang ada sakit. Saya ada anemia, kurang darah. So mama saya fokus dengan pemakanan saya satu orang. Sebab yang membesarkan kami hanya mama saya satu orang. So kira dia beli macam makanan macam hati, kambing, hati, Untuk tambah darah kerbau, tu kan? untuk naikkan darah tu lah. So ada macam abang-abang macam pertikaikan kenapa adik makan yang begini, kenapa kami makan begini saja. Begitu juga minuman Makan susu. sedap-sedap. Makan sedap-sedap tapi mana sedap saya mau muntah. Tanpa hari-hari makan kan. So dari segi itu je lah yang macam rasa different dia lah. Kenapa ini begini, kenapa kami begini. Tapi sudah besar mesti masing-masing faham kan sebabnya. Sebab saya last dan saya ada penyakit. Tapi Begitulah. contohnya lah kan Yandi, macam Yandi kita faham disebabkan mungkin ada faktor kesehatan, jadi mama ada lebih prihatin ataupun mungkin fokus sedikit lah dengan Yandi. Tapi tidak rasa kan bila anak bongsu ni kan yang manja ni terutamanya ni kan dia lambat matang. Sedikit apa-apa membuat keputusan contohnya lah mesti mau bagi tahu mama. Macam gini bang mana begini aku dapat ini gitu Mak, sedikit tahu kurang. ada perempuan mengurat saya. Mau saya terima tu. Alah. Okey, kalau bagi saya memang saya anak last, anak bongsu dan dimanjakan. Saya manja jenis yang tidak meminta-minta dan saya tidak macam menghubungi kah. Kalau saya susah saya simpan sendiri, saya usaha sendiri. Macam sama ni saya di Semenanjung sendiri. So kadang-kadang saya rindu, memang saya manja sama family saya. Tapi saya tidak, orang cakap rasa segan mau call, mau itu kan. So saya pendam, selalunya family saya yang call saya, baru saya jawab lah begitu. Tapi hakikatnya kira manja lah tuh sebenarnya. Cuma tidak menampakkan yang manja. Okey, kita nampak senyuman si Ica. Dia makin Ada lebar lagi sudah bertambah senyum lah, ada. Ica mungkin ada penambahan kah Ica daripada apa yang Lawannya. telah diuraikan? Lawan kan Yandi. Dia manja bahkan. Dia manja. Jadi kalau macam kalau manja ni
kau terlampau manja nih tau. Tapi Ica, ada orang menyatakan bahwa orang yang manja nih kadang-kadang menyusahkan di rumah. Sebab kenapa? Bila manja dia malas buat sapu rumah. Ada kemas tuh begitu rumah. tuh. Ada Malas tuh cuci yang begitu. piring. Mau- Allahu Akbar. Itu yang begitu tuh yang mau kau suruh sejak bah. Tapi macam kalau macam bukan jawab puji diri sendiri, bukan angkat bakul lah. Bukan angkat bakul. Dia Tapi kalau macam-macam Okey, saya nih yang okey. tapi angkatan orang angkat mas. Macam saya yang boleh katakan independen. Okey. Saya kalau mau buat sesuatu barang tuh jangan tegur. Ah. Saya akan buat sendiri. Dia Oke, paham. dia akan buat sendiri. Oke, Tapi di situ satu hari- persamaan kita. Enggak. Itu saja persamaan yang sangat bungsu. jangan macam Cok kau anu dulu. Kamu udah sekarang suruh-suruh tuh kan? Yes, Oi, betul. dia Coba lah. kau cuci dulu piring kau sana. Besok pun dia nak cuci. Betul, betul. Contoh lah kan anak-anak bongso sekalian. Oke. Kalau Oke. Sekarang kita satu tim, kita 3 orang. Kalau lah kena suruh kan, oi bagus betul anak saya nih tahu. Tolong dulu mama ambil barang tuh. Kalau kena suruh style begitu, kamu oke kah? Bukan yang jenis yang ambil itu cepat lah kasih bersih itu. Oh, itu dia macam ada dia punya special code lah bahkan Pancingan orang bilang lah, pancingan. itu yang macam anu anak mama anu ambil dulu itu kalau yang begitu kalau side mama saya tidak tapi kalau arwah bapak saya ya selalu anak sayang begitu tuh kalau aduh Panjang kali dia guys. Masih juga begitu. Yandi, mau tanya lah Yandi kan. Antara adik-beradik 4 orang kamu, siapa yang paling kuat merajuk? Mau tanya, sebab yang kuat merajuk ni orang bilang paling manja. Iya bah. Yang paling kuat merajuk adalah orang yang paling kuat manja. Paling kuat manja. Yang paling manja. Jadi mau tanya, 4 orang antara kamu adik-beradik, siapa yang paling kuat merajuk? Yang kuat merajuk. Yang bungsu. Tengok. Dia Tidak. Dia tidak mengaku. No. Dia tidak mengaku. Kalau pengalaman tapi sudah dewasa kan masing-masing tidak sudah benda tuh masa remaja ada. Boleh nampak lah. Ini bukan mungkin lah macam kakak saya. Dia satu orang aja perempuan kami adik-beradik. So macam kalau macam nenek saya beli ini, contohnya jam, dia macam sedih lah terasa gitu. Merajuk lah. Masa kamu merajuk enggak, tapi dia diam je lah macam Memendam rasa. Kenapa dia kena kasih? Bah, yang di situ aku yang terlepas itu balik. Iya kan? Aku baru bercakap. Oke, Echa. Tadi yang apa nih yang dia ada bukti dalam kalangan adik-beradiknya bilangnya yang bungsu ini tidak semestinya mudah merajuk. Setuju atau tidak? itu saya setuju lah sebab mudah merajuk kan kadang-kadang saya pun pandai juga yang pandai buat soaking yang tiba-tiba merajuk nih kan Coba kasih dulu muka merajuk sedikit. Ina mau Nggak dia pandai indah original nanti. pandai Indo Mesti original fake aku rasa kalau aku mau merajuk. Tapi itulah kalau merajuk tuh diam-diam actually. Ya, Kalau ya, saya tidak dapat kan diam-diam tidak apalah. Ada adalah, tiada lah. Kadang kalau macam merajuk tuh kalau makan ke apa kan dah dapat bayarlah di bilik. Di bilik lah tu lama. Lepas tu pandai tu kena ketuk. Ca. Kena. Oh, suara-suara garang lagi. Tapi dalam hati ada bunga-bunga. Kena pujuk juga aku tahu. Itu yang syok dia kan bila kita merajuk terutamanya dalam ahli keluarga kita lah. Mungkin family tahu sudah anak saya nih, adik aku nih perangainya begini. Jadi mesti mau dipujuk, dipanggil. Mesti kah? Rasa-rasa Echa yang tahu kan? Enggak aja lah. Echa enggak rasa perlu dipanggil gitu. Enggak lah. Enggak perlu Kalau lah. saya mau sebab independen. Betul juga. Hati keras bah. Oh, di dalam hati ada batu lah, Hati bukan ada ada batu, taman betul. lah. Kita Ini- hati ada batu bro. Betul, ini hati keras. Tapi mau tanya Yandi. Ini yang ada taman ada juga dalam orang hati. bilang anak bongsu adalah anak yang paling lembut hati dia. Wow. Paling senang dipujuk. Boleh ke Ataupun- saya menyapa? Itu betul lah. Itu betul juga. belum nih aku jawab mana boleh. Jangan sampai tangan lah, jangan sampai tangan. Kita tidak mau Cabut case lagi di sini. nanti. Tidak. Sabar. Oke, coba Yandi. Yandi, coba cerita sedikit. Oke, Hati kalau- paling lembut. Sama nama masalah. Kalau saya lah, saya dah tahu lah, bongsu akan semua akan mungkin dari diri sendiri, jangan. Kalau saya macam orang baik sama kita, Betul. so kira hati lembut ya, walaupun orang tuh macam menyusahkan kita, macam sakitkan hati kita, tapi pikir, enggak apa itu memang begitu perangnya dia. Begitu so maafkan je lah, begitu ya, enggak payah bermusuh orang bilang. Tapi itu hati lembut apa itu? Itu betul, hati lembut lah tuh. Dalam Dia kata senang lain. maaf. Betul, oke. dia tidak mudah pendam sesuatu perasaan yang nah, nampak berapa marah tuh. Dan kesimpulannya anak bungsu ini bukanlah kita cakap dia manja
tengok situasi dan Yes, tengok dengan tengok siapa keadaan juga lah, dia. tengok keadaan juga kan. Betul. Tengok keadaan, situasi. Betul Obi cakap. Tengok keadaan dan situasi. Macam mana dia bergaduh ke apa ke kan. Kalau dia pandai. Tapi kadang-kadang yang bungsu ni pandai memujuk. Wah, Pandai juga memujuk. campin kah? Campin kah memujuk? Campin dia kadang-kadang. Coba bagi contoh. Mak, anu lah, Mak. Itu puncak inilah. Itu puncaknya. keluarga lah. Itu kalau keluarga. Keluarga. Keluarga aja lah. Siapa lagi yang mau dipujuk kan? Tapi kalau pujuk yang mak ada mak iPhone 11 baru keluar. Itu tambah Mak cakap. Oh kerajaan dulu. Inilah dia guys, anak-anak bongso guys, pengalaman dia orang sendiri. Kan? Okey, tapi tidak apa yang paling penting kita boleh nampak di situ kesimpulannya manja atau tidak seseorang anak yang bergerak anak bongso ini, saya rasa tidak semuanya lah, bahkan Tidak tengok semuanya. situasi, tengok tempat, dengan siapa. Betul. Dan semestinya di segmen yang kedua ada juga kaitan sikit-sikit Oh, iya dengan kah? anak bongsu nanti. Okey. Jangan lupa mana-mana, kita akan kembali selepas ini bersama dengan Icha dan juga Yandi. Terus setia bersama dengan kami dalam rancangan Versus boleh bah kalau kau. Terima kasih kerana terus setia menyaksikan Versus. Yes, dan jangan lupa kawan-kawan teruskan saja mengikuti kami di laman sosial Facebook Section TV RTM Sabah dan juga Instagram TV.RTM Sabah. Segala informasi, segala updates terkini semua ada di sana. Dan segmen yang kedua, Yes. kita akan sekali lagi berdebat dengan tetamu jemputan. Segmen mana yang ngam? Kita Di mau mana tahu dia nih. punya topik adalah anak sulung dan juga anak bongsu pasangan serasi konon-kononnya lah. Serasi kah tidak? Sebelum kita tanya Icha dan juga Yandi, apa kata kita saksikan dahulu? Inilah dia tinjauan umum yang telah pun kami lakukan untuk mengetahui apa agaknya respon orang ramai berkenaan dengan topik di segmen kedua ini. Jom kita saksikan Roll It Versus. Boleh bah kalau kau. Betulkah anak bongsu dan anak sulung adalah pasangan yang serasi? Tidak, sebab selalu mungkin sebab jarak jauh, jadi umur tu jarak jauh, jadi tidak ada persefahaman. Ya, sememangnya betul lah. Sebab anak sulung ini memang berpengalaman, sebab ramai adik-beradik, jadi dia tegas dan ada tanggung jawab yang dia lalui lah. Jadi sesuailah dia akan memimpin pada yang bungsu. Sekiranya pasangan dia itu bungsu, memang serasi lah. Saya rasa mereka akan menjadi pasangan yang serasi sebab yang anak sulung ini mempunyai sikap kekeluargaan yang lebih, dan ngamlah dengan anak bungsu dia manja sedikit kan. Jadi dia perlu dididik dengan sikap kekeluargaan. Ya, memang pasangan yang serasi lah kerana akak sulung akan selalu backup anak yang bongsu. Tidak semestinya. Ia bergantung kepada jarak umur, keakraban antara ibu bapa dan juga adik-beradik lah secara keseluruhannya. Tidak semestinya, sebab bila bercakap pasal pasangan serasi ni, dia bergantung kepada sifat dan juga cara penerimaan seseorang tu terhadap pasangan dia. Ya, sebab selalunya kan kalau anak sulung, sifat orang kan independen. And then kalau anak bongsu, orang kan selalunya manja. Jadi kalau macam independen dengan bongsu, dia punya keserasian tu memang ngam lah. Ya, sebab saya sebagai sulung, saya rapat juga dengan adik saya yang bongsu. Ramai juga yang sebenarnya tidak sependapat dan ramai Betul. juga yang sependapat. Ada yang mengatakan bahwa anak sulung dengan anak bungsu ini, mereka susah juga mau dibilang serasi sebab faktor umur tuh. Jarak dia bilang Jaraknya, kan? Jarak ya. jauh dia bilang. Bagus tuh anti cakap tadi. Betul loh. Jadi sekarang kita mau tanya Icha. Icha dari tadi senyum saja, Icha happy saja dia. Adakah dia buat lawak? Adakah dia terfikir pasal tu mic yang terpelanting kah macam mana? Ataupun dia sudah ada idea untuk beritahu pandangan dia. Belum move on Belum move on. pelanting. Okey, jadi Icha setuju kah anak sulung dan juga anak bongsu ni pasangan serasi? Saya tidak setuju. Tidak setuju. Ya, Yandi pula? Saya setuju. Setuju.
Inilah dia perdebatan bermula Echa dan juga Yandi. Tidak perlu bertumbuk, yang penting berdebat. Okey, bagi tahu apa pandangan. Macam Echa sendiri, kenapa rasanya tidak semestinya tu jawapan dia? Macam si Maldini cakap, betul cakap Tuan T tadi. Betul. Sebab penjarakan umur dan karakter. Kan? Sebab kalau macam yang sulung, dia ada karakter dia sendiri. Betul. Dengan yang bungsu ni. Kadang dorang ni terlalu matang. Jadi yang si bungsu, kadang-kadang macam yang saya bungsu yang independen ni, kalau sudah bergaduh ke apa, mau juga badi pujuk. Tapi jangan kau ignore aku begitu bang, gitu kan? Ya. Dia macam, bila kau teks aku, gitu. Mau kasih sedikit lah daripada fakta anak sulung ni. Mungkin dia orang bukan jenis yang suka ataupun akan memujuk orang. Dia bukan begitulah. Betul begitu tu Siobi. Siobi betul. Okey, itu mungkin cerita pasal adik-beradik. Kalau cerita pasal macam berpasangan pula. Okay. Anak sulung dan juga anak bongsu. Kalau Yandi sendirilah, Yandi sekarang ni saya tahu banyak perempuan tengah kejar-kejar Yandi. Masih belum punya. Di KK, masih di cari-cari Facebook. bunga. Bila saya scroll punya banyak perempuan komen. Jadi mau tanya Yandi lah sendiri. Yandi, kalau mencari seorang pasangan lah, contoh dia perempuan, adakah Yandi akan mencari pasangan anak sulung? Anak sulung, tapi orang bilang jodoh tu kita tidak tahu kan. Betul. Okay. Tapi kalau dapat, lagi bagus lah bagi saya. Sudah bersedia untuk berkesepahaman dengan anak sulung ni? Iya, sudah bersedia. Sebab bagi saya, anak sulung ni dia orang banyak pengalaman, bertanggung jawab sebab adik-beradik dia orang semua, adik, mama, bapak, anak sulung ni yang jaga. Jahat tak Siobi? Adakah itu bertanggung jawab dia? Sorry, bukan. Saya minta maaf lah macam menguluk pula, tapi hakikatnya tersalah cakapkan. Okey. Yandi begini, jadi maksudnya Yandi sudah mula mau menampakkan bahwa anak bongsu ini sangat perlu orang bilang macam jagaan daripada anak sulung ni. Tak boleh bom berdikari. Itu bukti di situ tu bila kalau aku dapat bini. Dia cakap no. Okey, bagi saya anak bongsu ni, kalau saya sendirilah, kalau saya sendiri, saya jenis suka manja tu manja, tapi saya tidak suka terlalu dimanjakan. Tapi kalau kena bagi ambil ya. Macam contohnya macam kena call selalu, kena tanya buat apa, begitu, begini, pergi mana. Benda tu saya macam tidak selesa lah. Tapi dihargai lah begitu. Lepas tu selain itu, sebab anak manja ni yang bongsu ni kebanyakannya jenis yang, kalau bagi saya jenis pendiam. So kalau ada apa percanggahan dengan adik-beradik, saya jenis yang mengalah. Saya mengalah aja. Okey, ikut saja. Selagi benda tu membawa kebaikan. So kalau macam anak sulung yang pasangan Yandi tu, dia jenis yang bercakapkan Yandi, dapat tahan bini aku, sabar. Gitu terus. Macam kena spray reset. Okey, kalau yang jenis gitu, iyalah, bilang tadi mau bersabar. Nah, tapi saya pun jenis kalau tengok pasangan, saya tengok pasangan. Kalau pasangan tu jenis popet, saya diam. Nah, macam mana bilang serasi bersama gitu tuh? Orang bilang kalau dalam keluarga ni, kalau tidak gaduh-gaduh ini tidak best. Pasangan nih. Pasangan lah. Jodoh kita, laki bini, kalau tidak gaduh-gaduh tidak best. So gaduh-gaduh yang selalu kekalkan lama. Bila gaduh, minta maaf, jadi baik balik. Betul. Dia macam refresh balik diri sendiri tu. Okey, kita berubah jadi gini, berubah jadi baik. Jadi maksudnya bila si Yandi cakap tadi bahawa kalau perempuan tu popet, si Yandi diam saja. Maksudnya Yandi mengalah untuk kebaikan lah, bahkan mengalah untuk supaya tidak renggang tu. Mungkin lah. Dah puas hati ni. Echa mungkin macam dah puas hati ni. Cuma mungkin Echa ada bercanggah mungkin pendapat dengan Yandi. Mungkin ada Echa mau kongsikan, mau kasih tahu si Yandi. Kami tidak ikut-ikut ah. Aku tak percaya ni dia ni. Kami jauh sikit. Kenapa itu? Aku tak percaya ni, dia bilang dapat sabar. Dia lawan juga. Untuk first 1-2 minggu mungkin iyalah. Mungkin sabarlah ya. Minggu ketiga, enggak, dia kalau orang tu jadi pokok. Orang tu kita sayang, kita memang sabar sampai bila-bila. Selagi kita masih sayang dia, melainkan dia buat kenapa aku? Melainkan dia buat sesuatu yang tidak bagus baru kita macam, Kak, kamu yang bercinta ni. Dalam diam-diam. Okey, Echa, tadi Yandi bilang dia akan bersabar sebab dia tahu pasangan serasi dia adalah anak sulung. Echa pula macam mana? Adakah sudah lagi bersuluh bilang tidak akan ada keserasian dengan anak sulung ni? Saya tidak boleh macam cakap, kita tidak boleh cakap yang macam aku tidak mau ni ada jodoh dengan ada jodoh dengan anak sulung. Sebab nanti ayat tu akan makan diri sendiri. Betul. Kan? Jadi kalau macam saya berserah sajalah. Mungkin anak kedua kah, kita tidak tahu. Yalah. Anak ketiga kah. Tapi bagi saya anak pertama ni dia jaraknya jauh bah. Jadi itulah susah mau klik.
you know. Betul, susah mau klik. Pernah ada pasangan anak sulung kah sebelum nih? Ada pengalaman Dulu cinta lah, dengan masa anak sulung? masa Oh, ni kau kurik remaja-remaja. lagi, baik. Bukan selalu berapa banyak kau punya kawan-kawan sana, tengok kasih cerita sikit lah. Tiada. Oh, enggak pernah? Enggak pernah. Kalau Yandi pula pernahkah dulu-dulu bercinta dengan anak sulung? Dulu lah. Anak sulung enggak, tapi yang lebih tua dari saya pernah lah. Oh, okey, faham. Tapi bertanya Yandi lah, dalam keluarga, Yandi anak bongsu dan juga abang anak sulung. Jadi mau tanya, apa perbezaan yang paling ketara nampak di antara anak bongsu dan juga anak sulung? Mungkin dari segi hobi, ataupun dari segi bercakap kah, ataupun macam Cara mana? berfikir kah Ya, mungkin, betul. cara meluahkan pendapat kah? Ataupun apa-apa cara sajalah. Perbezaan dia, saya bungsu, Okey. abang sulung, minat. Saya lebih kepada musik, abang lebih kepada bisnes dengan kereta-kereta semualah. Oh, dengan kereta-kereta. Tapi abang menyanyi juga? Abang tidak menyanyi. Tidak. Oh, Yandi saja. Tapi mungkin suara dia lagi power. Tapi memang Oh, ada dah tahu dalam kan? Kita satu dah tahu. artikel saya baca, anak bongsu ni dia orang lebih orang tertumpu kepada bidang seni. Ramai yang melibatkan diri dalam bidang seni ni. Ada satu artikel tu lah, enggak tahu di mana saya baca tapi di internet. Yalah ni. Mungkin ada betul ya. Kan? Ya betul. Cuma saya yang saya tahu, Sama, siapa dalam sama. bidang seni ini hati dia lembut, itu saja. Oi, dia masih lagi dengan hati yang lembut. Bunga-bunga betul dia ni. Betul lah. Kalau siapa yang dapat Denny, sabar je lah kamu dengan ayat dia. Bunga betul Dia ayat dia cia-cia-cia dia banyak. Cia. Okey, Betul. jadi sebelum kita habis masa kan, ini sebenarnya soalan yang si Ica perlu elakkan dari awal, Pak. Dia mau elakkan, tapi kita Jangan, kasih je. Kita Inilah tanya dia. masanya nih. Echa Farisha. Kenapa kau ambil ini kanan? Kenapa kau ambil ini kanan? Okey, kalau Echa lah kan, Aha. mencari sese pula. Seorang pasangan hidup lah kan. Aha. Dan tiba-tiba dapat jodoh dia adalah anak sulung lah yang Okey. Echa dapat. Asyam sudah jawab tadi tu. Okey, teruskan. Macam mana dalam kamu punya, apa ni orang bilang, relationship lah. Hubungan tu. Hubungan, ya. Kalau Echa rasa macam mana? Okey kah? Akan penuh dengan Akan pancaroba? bergaduh tak sepanjang masa? Ataupun macam mana? Bayangkan. Bergaduh tu saya rasa dalam satu minggu tu 2-3 kali lah kalian. Oi. Sebab keras kepala bah. Keras kepala. Ya. Tapi tengok juga macam mana Tengok kau handle saya. Begitu. Sebab kau dia yang sulung tu dia lagi matured, lagi matang dari saya. So macam mana kau mau handle ni budak-budak kecil ni. Kan? Contoh dia begitulah. Begitu. Okey. Tapi Jadi siapa mungkin- nama tu lelaki? Eh. Oh, contoh apa pula kan? Sorry. Okey. Lupa. Sebab itu pun anak sulung kan? Aku tak dapat. Wife, anak sulung kan anak bongsu? Ya, Mal. Anak sulung. Oh, Ya. okey. Jadi kami serasi tidak masalah juga. Alhamdulillah. Ya. Cuba yang Syukur. kedua tu. Tidak apa. Kejap Pak, hello. Main. Okey, jadi kalau begitu, bila Echa sudah pun memberikan gambaran anak sulung, bila katalah pasangannya anak sulung, dah ada masalah juga. Kalau Yandi, tadi dia bilang dia akan lebih bersabar dan menerima seadanya pasangan. Reda. Kalau Mal macam mana? Kalau saya senang, ini jawapan saya paling senang. Ramai pernah jawab jawapan saya ni. Jawapannya senang je, no comment. Oi. No, campin. Betul artis nih kalau Ini gini. betul artis. Biasa belajar dulu di IQ saya tinggi 500 lebih. Oi, terbaik. Apapun kesimpulan dia kalau kita tengok daripada cerita untuk segmen ni, Betul. Pasangan serasi antara anak sulung atau anak bongsu ni boleh juga bah. Cuma betul. kita sendiri macam mana mau tahan dengan karakter masing-masing. Sebab manusia ni berbeza-beza. Even Betul. anak sulung, anak bongsu ni tidak sama nih dalam satu-satu keluarga ni. Betul kan tak? Saya sokong. Betul. Ada betul. Dan semestinya dalam kita punya dunia ni, kadang-kadang kembar pun tidak bengam juga. betul. Kan? Ada. Kembar yang Tidak satu sama dong, umur kan. karakter pun beza. Karakter berbeza dan juga cara berfikiran itu berbeza. Jadi terpulanglah yang serasi ini kita tidak semestinya anak sulung, anak bongsu kah, anak mana-mana kah. Betul. Yang penting kena di hati, saling faham memahami. Betul. Kan? Okey, nasihat kepada Dari diri sendiri lah orang bilang kan. Okey, nasihatlah kan untuk yang mereka masih yang sedang menonton, terutamanya yang bujang. Macam mana kalau memilih Bujang. pasangan? Bujang. Ya, nasihat sikit lah Yandi untuk kawan-kawan di luar sana. Untuk Mencari cari jodoh, pasangan, jangan memilih. pasangan yang serasi ini macam mana? Tidak perlu memilih kah? Kemana? Kalau saya ini susah ini, panjang lebar ini. Sedikit pendekkan. Kalau Kalau saya tadi saya suruh kau cakap. Tidak. Kalau jadi pasangan tuh biar yang sekepala lah. Kalau boleh hobi biar sama. So, tidak lah macam bila si laki mau pergi lepak,
Bini dia sakit hati. Kalau sama, jom lepak sama-sama lepak. Ini based on Together true lah. story ni Iya. tahu. Jalan Based lah. on true story. Itulah apa-apa benda yang macam saya suka, dia pun minat buat benda tu. Oke, itu lah. dia. Terima kasih lah Terima Yandi dan kasih juga untuk Ica. Yandi Hari dan ini dorang Ica. punya sangat bernas lah, Bah. Terima kasih banyak-banyak. Dan kita akan kembali selepas ini, Obi. Betul, Kita ada satu segmen segmen ketiga. lagi. Jangan lu kamu pergi mana-mana. Belum dia buka puasa. Jangan Belum kemana-mana. lagi boleh minum kopi, makan kurma. Yes, kita akan kembali selepas ini dalam rancangan Versus. Boleh bah kalau. Halo, Anda masih setia terus menyaksikan kami dalam rancangan Versus. Minggu ini kita telah pun sampai ke segmen ketiga nih, Mas. Wah, pejam silik di penghujung segmen sudah. Ya, betul. Dan kita masih lagi bersama dengan Ica Farisha dan juga lelaki yang telah pun membuat sejarah di pentas Versus pada minggu Wow. ini. The Yandi one and VIP. only. Dan segmen yang ketiga ini bila kita bercakap mengenai sama tapi tidak serupa, Saban minggu ni sebenarnya Mal berubah-ubah dia punya tema. Betul. Kadang-kadang kita teka wajah artis. Betul. Teka alat bunyi. Kan, simpulan teka- bahasa. Betul dan sebagainya. Tapi minggu ini dia senang sikit lah. Sebab dua-dua penyanyi. Okey. Kita mau teka minggu ini adalah teka lagu. Wih, baik. Senang. Kakak penerbit kita ni pun menduit bagi yang senang saja untuk rekan-rekan artis ni Yes, kan. betul. Dan semestinya Versus menyediakan 2 tape yang sangat limited edition. Tidak ada di mana-mana. Versus apa? Okey, dan game sangat simple. Hanya diberi masa 10 saat untuk menjawab. Tapi dengar dulu bila kami bilang start baru menjawab. Iya. Boleh Ica? Boleh. Boleh Yandi? Jangan kelang kabut ya, kamu dengar betul-betul dulu barulah kamu jawab. Feel tu lagu. Baik. Kalau boleh nyanyi sama-sama, tidak apa. Jadi kita terus ke segmen ini, pusingan yang pertama dengan soalan yang pertama. Jom kita dengar lagu apakah yang bakal dimainkan soalan pertama. Apa lagunya? Belum. Awak banyak. Jangan main buyuk ah. Tengok Eja, dia tunjuk sesuatu. Ya Allah, liriknya nih lagu famous time kita kecil-kecil nih. Okey, Yandi dan juga Ica, saya tengok diorang sudah bersedia nih. Iya. Macam bersedia sangat lah. Bagi hint lagi si Eja bila dia nampak Yandi sudah menulis awal. Kau jaga. Okey, kita bagi 10 saat dari sekarang. Saya tak orang tahu. Mal, ini Ui. lagu zaman kecil-kecil Mal selalu dengar jadi radio Selalu kan? dengar, memang selalu dengar. Kalau tidak tahu lagu ini mustahil lah. Kan? Ya. Okey. Masa sudah tamat. Yang pertama okey, sudah jawab. Yandi dan juga Ica. Okey, kita pergi ke Sabar kau yang dia. lagu yang kedua. Jom kita dengar. Lagu apakah yang bakal dimainkan? Ui. Mas. Fokus. Dengar betul-betul. Jeng. Yandi dan juga Ica mula bingung. Macam diorang tahu kali tapi takut salah. Tapi tidak salah mencoba. Okey. Kita bagi 10 saat Dari sekarang. Tulis saja. Manalah tahu ada half mark. Betul. Kalau tidak tahu tajuk, tulis lagu sendiri. Bobo di mana boleh ya? Bobo di mana? Masa sudah tamat, guys. Yes. Jadi sebelum itu, apa kata kita saksikan dahulu jawapan sebenar. Oh, Okey, yang itu ada dia. di skrin ajaib ini. Silakan skrin ajaib paparkan jawapan yang pertama di pusingan. Kamu jangan yang cuba-cuba main pertama. buyuk, ha? Tidak boleh tukar. Jangan cuba-cuba main buyuk. Ketahuan bakal tukar. Apa jawabannya? Jawapan yang pertama. Oh, musik. Sebuahan kayu dari Saujana. Kedua kalah terus. Dua-dua. Walaupun hidup 1000 Baik, kita teruskan dengan lagu yang kedua. Apakah tajuk untuk lagu yang kedua? Check it out. Buatmu ibu. Halus aku. Wah, macam karaoke sama Dobi kan? Ini tim dok-dok nih famous nih. Ya, betul. Oke, dua buah lagu. Baik, memandangkan Ica dan juga Yandi telah pun menjawab jawapan mereka. Apa kata kita saksikan dahulu jawapan daripada Ica? Ladies first. Silakan Ica, tunjukkan jawapan anda. Kita tengok di Cam 1. Apakah jawapan sebenar dari Echa Farisha?
Jawapan yang pertama sepohon kayu. Wow, jawapan yang pertama betul. Dan juga yang kedua doa. Doa atau doa apa? Yang penting dia berusaha juga. Berusaha. Walaupun dia tidak yakin. Betul. Oke, terima kasih Ica. Dan Yandi, tunjukkan jawapan Anda ke Camp 3 sekarang. Mari kita Kecil lihat tulisan siapa saya yang ini. kena. Wih, kecil tulisan si Yandi ini. Tulisan dokter. Pasal dia anak bongsu kali kan. Kecil tulisan dia. Oke. Sepohon kayu dan juga apa tuh Abi? Siapa yang tidak nampak? Harta akhirat. Harta akhirat. Oh, Wih, nah. oke. Kalau dia buat lagu nasyid, itulah tunjuk dia dong pilih. Harta akhirat. Baik, itu baru pusingan pertama. Aha. Masih ada pusingan kedua, boleh kejar marka Boleh lagi. Jangan risau. Oke, Jadi delete apa kata dulu. kita teruskan? Boleh padam tekan tuh, nah butang delete saja. Pusingan yang kedua untuk teka Yes. lagu minggu ini. Apakah lagu yang pertama untuk pusingan kedua? Jom kita dengar lagu apakah? Begitu. Apa maksudnya? Setiap kali bulan puasa, sebelum azan berkumandang, azan maghrib, lagu ini akan selalu dimainkan di Sabah FM. Betul. Dan lagu ini adalah penyanyi dia adalah kawan Echa dan kawan Yandi sendiri juga nih. Hah? Kawan kamu juga yang nyanyi ini. Apis Pasya, betul kan? Sudah sedia? Saya tidak tahu. Ih, Bi. Saya tidak tahu. Mulut dia di bibiran bana tahu. Oke, Tapi dah aku 10 tahu saat tajuk dia. dari Aduh. sekarang. Ya. Tajuk, Cak. Tulis Tajuk ya apa-apa. saja. Tajuk boleh penyanyi coba siapa tahu. Oke. Juri bagi Mana orang. tahu ada satu markah? Betul. Haf. Jangan tulis lirik yang kamu dengar tadi. Masa sudah tamat, guys. Oke, masa telah pun tamat. Kita teruskan saja di soalan yang Kedua. kedua. Pusingan Soalan yang yang terakhir lah, yang kedua. terakhir sudah. Jom kita dengar lagu apakah ini? Oh. Ini versi penyanyi asal Ranau Sabah ya. Mana boleh kasih tahu? Pikir-pikir. Ini lagu ini dia sudah di aduh. Dengar lirik dah. Si Ica macam dia ingat sudah. Tuhan hadiahkanlah. Tapi aku Tahu tak apa. Okey. Jom, kita bagi 10 saat dari Dari sekarang. sekarang. Kalau tahu penyanyi dia pun Ica tulis saja. Penyanyinya dulu pernah berkolaborasi dengan sebuah kumpulan nasyid yang sangat popular. Sampai Betul. sekarang sangat popular. Yes. Masa telah pun tamat. Tamat Oh my guys. Stop it. God. Ini kali lah, ini kali lah. Alah. Jadi Ica sudah ready? Memandangkan Ica sudah ready, kita bagi jawapan Yandi dulu. Yandi, persilakan Ica? jawapan. Aku centing. Bismillahirrahmanirrahim. Apa tuh? Aku titipkan, dia lanjutkan perjuangan. Jawapan pertama adalah Apis Pasya. Apis Pasya. Lagu yang kedua, Aku salah. saya Apa jawabanmu tu? kecil Yang buat kedua. tulisan si Yandi. Tuhan hadiahkanlah. Hadiah apa kau lirik mau? pertama? Tuhan hadiahkanlah. Okey. Hadiah apa kamu mau? Semoga hadiah itu sampailah nanti ya. Ya tengoklah. Okey. Baik, Ica, dipersilakan Ica. Hancur tulisan saya. Okey. Salah sebenarnya. Di Kemuan silakan untuk kita zoom in. Sekarang jawapan Ica Farisha. Hafiz Pasha dan juga sesungguhnya. Sesungguhnya. Tapi kita belum tahu jawapan sebenar. Betul. Kita mau tengok dulu jawapan sebenar. Adakah Ica ataupun Yandi yang menjawab dengan betul? Jom kita saksikan jawapan sebenar. Di skrin ajaib sekarang. Oh, itu dia jawapan benar. Syurga Firdausimu nyanyian Nurul Habibi, Hafiz Pasha dan Rainy Zam. Okey, jom kita saksikan jawapan yang kedua pula. Siapakah Mana tahu dia bilang hadiah Tuhan. Ya, Nazri Johari. Ya, bekas vokalis kumpulan Raihan. Betul. Di dasar lautan. Yes, tapi Yandi, dengan jawapan kau yang kedua tadi, saya rasa mungkin juga juri akan bagi markah kesian. Kita belum tahu lagi. Jadi kita saksikan dahulu. Markah mereka. Betul. Markah yang rasmi lah orang bilang. Adakah ada markah kesian Ya. daripada penerbit? Itu Ica dia. 2, Yandi 1. Wow, tahniah. Si Yandi kalau tidak jatuh mic dia tadi sering. Terpotong markah jatuh mic. Okey, Baik. silakan berdiri. Silakan berdiri. Kita sudah tahu pemenangnya. Nasib jatuh, Mike. Nasib jatuh mic. Bukan dia yang jatuh. Yes, betul. Risau je kalau si Yandi yang jatuh tadi. Tidak jadi nanti. Tidak. Aduh. Okey, yang paling penting sekarang kita sudah tahu pemenang dan segmen terakhir sudah pun habis tamat di orang bilang dimainkan. Yes, betul. Dan untuk sekarang ini Ica sebagai pemenang Betul. akan memilih lagu. Lagu yang bertajuk mana satu?
Bismillah, Okey. Masmona. Wow. Dan kan viral. Sangat viral. Baik, Okey. sebelum itu apa kata kita dengar ucapan daripada Yandi dulu. Yandi, ucapan untuk peminat-peminat, untuk Okey. semua penonton. Assalamualaikum, selamat petang, selamat berbuka puasa kepada yang puasa. Okey, untuk kamu semua kalau mau follow aktiviti saya boleh follow IG saya, Instagram Yandi VIP, Facebook saya Ariandi Ishat dan juga YouTube channel saya Yandi VIP juga. Itu dia. Boleh check it out sana lah Kalau yang mau beli begedil paling sedap di Putatan di mana? Begini di Bazar Dewan Seri Putatan. Jangan lupa ya, warga Putatan. Oke, baik. Icha Farisha. Sila, kongsikan segalanya. Icha, kami bagi kau 30 minit. 30 minit, guys kawan saya. Okey, hai. Kalau bagi yang mau kenal lebih dekat dengan saya, Echa Farisha, boleh cek saya punya Instagram, Echa Farisha. Facebook sama juga Echa Farisha. So di dalam tu kamu boleh tengoklah saya punya perjalanan sebagai anak seni gitu. And then satu lagi, kalau siapa-siapa yang mau macam mau buat bulu mata atau mau buat facial, Sempena raya. yes, Rayaan dah lama lagi dekat. So kamu boleh check it out. Saya punya bukan FB, Instagram, sorry, di Echa Beauty Bar. Echa Beauty Bar. Echa Beauty Bar. Echa Beauty, dia. pandai kan? Pandai, kan? Cantik. Nomor 1. Nomor 1. Oke, jadi kita sudah nampak juga dan apapun keadaan Anda untuk mengetahui lebih banyak lagi info-info mengenai rancangan kami di RTM. Betul, jangan lupa untuk saksikan ataupun berapa lagi. Jangan lupa untuk download RTM Click. Itu yang saya mau cakap, tapi saya terrap tadi terlalu laju kan. Dan semestinya jangan lupa follow kami via Facebook section TV RTM Sabah dan juga Instagram tv.rtm Sabah. Wah, kenyang aku. Belum Saya buka buang puasa. mic saya ni kalau saya marah. Yang paling penting pada Anda terus setia menyaksikan rancangan-rancangan menarik di TV RTM dan lagu pilihan dari Echa Farisha sebentar tadi. Lagu yang bertajuk Bismillah daripada Mas Mona. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum, selamat bersungkayu. Assalamualaikum. Allahumma bariklah